Lori sampah? Tu lori sampah. Supaya tak jatuh ke situ jadi. Supaya tak jatuh ke situ. Di mana? Sepang. Kita nak pergi Sepang Motogp. Kita nak tengok Motogp dekat Sepang Circuit. Jom, jalan. Kita kamera. So don't forget, the 23 here if you would like to meet them. Meet and greet session with our Motogp two riders, Manuel Gonzalez and Sabine. Okay. Tak nampak, sini sikit. Sana. Alright. Okay. Everyone. Okay. Boleh. Okay, come back. It is spend a minimum of 150 ringgit if you purchase, where you can stand a chance to take a picture while sitting on the Motogp M1 bike. Yes, just spend a minimum of 150 ringgit. Bring the receipt. What comes straight to our Yamaha Championship bike that we have on display. You can sit on the bike. You can get a feel of the bike. Yes. Sambil nak ambil gambar kat atas podium kat sini pun boleh. Percuma saja nak ambil gambar kat podium ala-ala menang Motogp. Boleh je. Ini tu gambar. Selamat hari jadi bang. Dia boleh gambar dari sini. Ada bang, nak ambil gambar boleh. Kita naik satu-satu boleh bang. Boleh je. Gambar nak ambil sendiri ke? Boleh ya? Okey. Jangan jaga apa pun tak. Buat anak sebelah atas. Boleh je, bawa je. Ambil naik di atas. Ambil je gambar. Boleh. Cuba sahaja. Anyone can take it. Our mini podium. Boleh buat je. Just one of the podium. Tapi kan pun ambil gambar tak ramai. Boleh je.
apa tu? Nampak ni Uncle Syariman ni. Dia panggil baby pula masuk ambil aircon.